Lebih banyak pusat data bakal dibangunkan di Johor pada masa akan datang. Menteri Digital Gobind Singh Dio berkata, penubuhan Zon Ekonomi Khas Johor Singapura JSSEZ menarik kemasukan pelabur dan ini sekaligus menjadikan negeri itu antara destinasi tumpuan di peringkat global. We currently have more than 50 data centers in Johor, and there are more to come as we go ahead. I was there over the weekend with the Menteri Besar, and of course we were at a launch by GDS that wants to build an ecosystem that will support data centers as well. So I believe moving ahead there will be definitely more investments that will come in to Malaysia. Beliau berkata demikian selepas ucap tama program Amazon Web Services Cloud Day Malaysia.